Objektif video ini adalah untuk menera sedikit konsep ataupun formula yang anda mungkin lihat dalam kelas fizik tradisional. Tapi apa yang lebih penting ialah untuk kita melihat bahawa mereka adalah idea yang masuk akal. Jadi, mari kita mulakan. Katakan demi video ini supaya kita tidak perlu terus mengatakan yang ini ialah magnitud hal laju dan ini ialah arah laju dan sebagainya. Jadi mari kita anggap bahawa jika saya mempunyai nombor positif yang membawa maksud jika saya ada hal laju positif, ia bermaksud yang saya akan bergerak ke arah kanan. Dan jika saya mempunyai nombor negatif, saya boleh tuliskan satu nombor, kita hanya beroperasi dalam satu dimensi. Maka anda tahu yang ianya spesifik dengan magnitud dan arah. Jadi jika saya katakan yang hal laju adalah 5 meter per saat, itu bermaksud 5 meter per saat ke arah kanan. Jika saya katakan yang ianya negatif 5 meter per saat, itu bermaksud ia adalah 5 meter per saat ke arah kiri. Okay, mari kita bermula dengan hal laju awal. Kita bermula dengan hal laju awal sebanyak 5 meter per saat. Ya, dan di sini kita tahu yang ianya ke arah kanan. Dan mari katakan yang kita mempunyai pecutan konstan. Kita ada pecutan konstan pada kadar 2 meter per saat per saat, atau 2 meter per saat kuasa 2. Dan sekali lagi disebabkan ia adalah positif, maka ia ke arah kanan. Dan mari katakan yang kita melakukan ini dalam tempoh, katakan kita lakukan ini dalam tempoh selama 4 saat. Baik, jadi apa yang saya mahu lakukan ialah untuk memikirkan berapa jauh telah kita bergerak. Jadi, terdapat dua perkara di sini. Berapa jauh atau berapa laju kita bergerak setelah 4 saat, dan berapa jauhkah telah kita jalan dalam tempoh 4 saat itu. Jadi mari kita lukiskan sedikit rajah di sini. Jadi ini ialah paksi hal laju kita. Baik ya, dan ini ialah paksi masa. Mari saya lukiskan garisan yang lebih lurus. Jadi itu ialah paksi masa kita. Ini ialah hal laju ya. Dan kita bermula pada 5 meter per saat. Jadi ini di sini ialah 5 meter per saat. Jadi VI ataupun velocity initial, velocity awal adalah bersamaan dengan 5 meter per saat. Dan kemudian untuk setiap saat yang berlalu, kita bergerak 2 meter per saat lebih laju, kerana ianya ialah 2 meter per saat per saat. Jadi untuk setiap 1 saat yang berlalu, kita akan bergerak sebanyak 2 meter per saat lebih laju. Jadi kita akan tiba di titik 7 saat. Atau cara lain untuk kita lihat, ini ialah cerun garis hal laju adalah pecutan konstan kita. Kita ada cerun konstan di situ. Jadi, apa yang berlaku selepas 4 saat? Maka 1, 2, 3, 4. Jadi, ini ialah delta T kita. Jadi, hal laju akhir kita akan berada di sini. Saya akan tuliskan di bawah ini. Maka, ini ialah VF, iaitu hal laju akhir. Velocity F untuk final. Maksudnya, hal laju akhir. Dan apakah nilainya? Baik. Kita boleh lakukan melalui dua cara, menggunakan pemboleh ubah dan juga nombor konkrit. Jadi, saya berada pada sedikit hal laju permulaan. Subscript I merujuk kepada permulaan. Dan kemudian untuk setiap saat yang berlalu, kita akan menjadi lebih pantas. Jadi, jika kita mahu lihat berapa lajukah kita telah pergi, kita cuma darabkan nilai saat yang berlalu dengan pecutan. Dan sekali lagi ini di sini. Saya cuma tuliskan subskripsi yang membawa maksud ianya pecutan konstan. Maka itu akan beritahu kita berapa pantas kita telah bergerak. Jika kita bermula pada titik ini dan kita darabkan dengan tempoh masa dengan cerun, kita akan berada di ketinggian ini. Kita akan dapat hal laju akhir. Dan untuk menjelaskan tentang nombor-nombor, nombor-nombor ini boleh menjadi apa?
apa-apa nombor sahaja. Saya cuma pilihnya sebagai contoh sahaja. Jadi kita ada 5 meter per saat tambah 4 saat. Saya akan gunakan warna kuning pula. Baik. Tambah 4 saat dan darabkan dengan pecutan iaitu 2 meter per saat kuasa 2. Dan ini adalah bersamaan dengan kita ada unit saat yang batalkan unit saat di bawah. Kita ada 4 darab dengan tadi kita ada 5 meter per saat tambah 4 darab 2. Jadi kita cuma ada 8 meter per saat. Atau ini adalah sama dengan 13 meter per saat, iaitu halaju akhir kita. Dan saya mahu berhenti sekejap di sini. Ya, cuba anda fikirkan yang kita bermula pada 5 meter per saat. Dan untuk setiap saat yang berlalu, kita akan pergi lebih laju sebanyak 2 meter per saat. Jadi selepas 1 saat, ia akan menjadi 7 meter per saat. Dan selepas 2 saat, ia akan menjadi 9 meter per saat. Selepas 3 saat, ia akan jadi 11 meter per saat. Dan selepas 4 saat, ia akan menjadi 13 meter per saat. Jadi anda darabkan tempoh masa yang berlalu dengan pecutan, dan ini adalah kadar kelajuan kita akan bergerak, di mana pada awalnya kita sudah pun berada di tahap 5 meter per saat. Jadi ini di sini ialah 13 meter per saat. Jadi tujuan saya berhenti di sini sekejap adalah untuk menunjukkan kepada anda formula ini yang anda akan jarang lihat dalam kebanyakan buku fizik. Dan formula ini adalah masuk akal. Sekarang, perkara seterusnya yang saya ingin bincangkan ialah tentang jumlah jarak yang kita perlu tempuhi. Dan kita tahu dari video sebelum ini yang jarak adalah cuma ruang di bawah lengkung ini. Anda dapat lihat ia adalah bentuk yang sedikit pelik, tapi bagaimana kita boleh mengira ruang ini? Baik, kita boleh gunakan simbol geometri untuk bahagikannya kepada dua ruang. Jadi itu akan memudahkan pengiraan kita. Dua bentuk yang mudah kita boleh bahagikannya kepada dua, yang berwarna biru ialah bentuk segi empat yang mudah untuk kita buat pengiraan. Dan kita boleh bahagikan bahagian ungu ini, jadi adalah senang untuk kita tentukan ruang segitiga itu. Dan itu akan menjadi jumlah jarak yang telah kita lalui. Malah ini sebenarnya adalah intuisi, kerana bahagian berwarna biru ini ialah jarak yang akan kita lalui jika kita tidak memecut. Kita cuma pergi pada 5 meter per saat selama 4 saat. Jadi kita bergerak selama 4 saat, maka perubahan dalam masa adalah 4 saat. Jadi jika kita bergerak pada kadar 5 meter per saat selama 4 saat, maksudnya kita bergerak sejauh 20 meter. Jadi ini di sini ialah 20 meter, iaitu ruang di sini di mana 5 darab dengan 4. Baik. Ruang berwarna ungu memberitahu kita berapa jauh kita telah bergerak kerana kita telah mula mencut dan menjadikan pergerakan kita lebih laju. Ianya adalah senang untuk kita kira ruang ini. Tapaknya masih lagi 4, iaitu 4 saat yang telah berlalu. Jadi, apakah ketinggian di sini? Ianya adalah halaju akhir tolak dengan halaju awal. Ya, tolak dengan halaju awal, ataupun ia adalah perubahan dalam halaju disebabkan pecutan, iaitu 13 tolak 5. Jadi ianya adalah 8 meter per saat di situ. Baik, jadi ketinggian di sini ialah 8 meter per saat. Tapaknya ialah 4 saat, iaitu masa yang berlalu. Jadi apakah ruang segitiga ini? Ruangnya adalah 1/2 darab dengan tapak, iaitu 4 saat, dan darab dengan ketinggian,
iaitu 8 meter per saat. Unit saat akan terbatal jadi 1 per 2 darab 4 darab 2. Sorry, 1 per 2 darab 4 ialah 2. Darabkan dengan 8 jadi jawapannya ialah 16. Maka jumlah jarak yang telah kita lalui ialah 20 tambah 16 iaitu 36 meter. Jadi, saya boleh katakan yang ini ialah jumlah anjakan dan sekali lagi ia ke arah kanan kerana ia bernilai positif. Jadi, itu adalah anjakan kita. Apa yang saya mahu lakukan ialah pengiraan yang sama tapi kekalkan ia dalam bentuk pembelih ubah yang akan berikan formula lain yang boleh dihafal oleh kebanyakan orang. Anda mungkin faham yang ini ialah formula intuitif sepenuhnya dan ia muncul daripada laluan logik bersebab yang telah kita dalam video ini. Apakah ruangnya sekali lagi jika kita cuma fikirkan tentang pembelih ubah? Maka ruang berbentuk segi empat ini ialah halaju awal kita darabkan dengan perubahan dalam masa. Jadi itu adalah segi empat berwarna biru di situ dan tambah apa yang perlu kita buat, kita ada perubahan dalam masa, sekali lagi kita ada perubahan dalam masa, darabkan dengan ketinggian ini iaitu halaju akhir kita yang ditolak dengan halaju awal. Kesemua ini adalah vektor dan ianya bernilai positif jika ia bergerak ke arah kanan. Kita cuma darabkan tapak dengan ketinggian. Itu akan menjadi ruang keseluruhan segi empat itu. Kita cuma akan ambil separuh daripada nilainya kerana segi tiga adalah separuh dari segi empat ini. Jadi, darabkan dengan 1/2. Jadi ini ialah ruang itu yang berwarna ungu di sini. Ini ialah ruang yang ini dan ini ialah ruang yang itu. Baik. Mari kita faktorkan delta T. Ya, mari kita mudahkannya sedikit. Mari kita faktorkan delta T. Jika kita ada delta T darab dengan sekelompok yang lain, maka VI iaitu halaju akhir kita tambah dengan yang ini di sini dan kita boleh sebarkan nilai 1/2 itu, maka kita faktorkan delta T keluar, jadi kita biarkan setiap ini darab dengan 1/2, maka ianya akan menjadi tambah 1/2 darab VF iaitu halaju akhir. Itu bukan warna yang betul. Mari saya tukarkannya supaya mudah untuk anda faham. Jadi tambah dengan 1/2 darab halaju akhir kita, tolakkan dengan 1/2 darab halaju awal kita. Saya okey, saya akan gunakan warna biru. Maaf, ada sedikit masalah untuk menukar warna hari ini. Tolak 1/2 darab halaju awal kita, ya, darab halaju awal dan kah yang kita ada di sini. Jadi kita ada sesuatu tambah 1/2 darab sesuatu yang lain. Tolak 1/2 sesuatu yang lain. Jadi apakah VI? Tolak 1/2 VI. Jadi apa yang tinggal ialah nilai positif 1/2. Maka kedua-dua istilah ini akan dimudahkan kepada 1/2 VI halaju awal tambah dengan 1/2 darab halaju akhir. Tambah 1/2 darab halaju akhir. Dan kesemua ini didarabkan dengan perubahan dalam masa, iaitu masa yang telah berlalu. Dan ini akan memberikan kita jarak yang telah pun kita tempuh. Baik, cara lain untuk lakukannya. Okey, mari kita faktorkan nilai 1/2. Ya. Anda akan dapat jarak yang bersamaan dengan perubahan dalam masa darab dengan 1/2.
Jadi darab VI tambah VF. Oops, itu bukan warna yang betul. Sekejap. Okey. Baik, jadi ini adalah menarik. Jarak yang kita lihat adalah bersamaan dengan 1/2 dari halaju awal tambah halaju akhir. Jadi, jika anda ambil nilai kuantiti ini di sini, ianya cuma aritmetik. Ianya adalah mean aritmetik kedua-dua nombor ini. Ya, jadi saya akan definisikan. Ini adalah sesuatu yang baru. Saya akan panggil ini halaju purata. Kita perlu berhati-hati dengan ini. Ini di sini ialah halaju purata. Tapi satu sebab kenapa saya boleh tambahkan halaju awal dan halaju akhir dan bahagikannya dengan dua, sejak anda ambil purata dua perkara, ia berada lebih kurang di sini. Dan saya ambilnya sebagai halaju purata ini adalah kerana pecutan saya adalah konstan, yang selalunya adalah anggapan dalam kelas pengenalan fizik. Tapi ia bukan selalu disebabkan anggapan. Jika anda mempunyai pecutan konstan seperti ini, anda boleh anggap yang halaju purata akan menjadi purata halaju awal dan halaju akhir. Jika ini ialah lengkung dan pecutan berubah, anda tidak boleh lakukan itu. Tapi apa yang berguna tentang ini ialah jika anda mahu tentukan jarak yang dilalui. Anda cuma perlu tahu halaju awal dan halaju akhir, puratakan mereka dan darabkan dengan masa yang ia lalui. Jadi dalam situasi ini, halaju akhir kita ialah 13 meter per saat dan halaju awal kita ialah 5 meter per saat. Jadi kita ada 13 tambah 5 iaitu 18 dan kita bahagikannya dengan 2, maka halaju purata kita adalah 9 meter per saat. Jika anda ambil purata nilai 13 dan 5 dan 9 meter per saat dalam 4 saat, akan berikan anda 36 meter. Jadi saya harap ini tidak memeningkan anda. Saya cuma mahu tunjukkan sedikit perkara ini yang anda akan lihat dalam kelas fizik anda. Tapi anda tidak perlu hafalnya. Maksud saya, ini semua boleh disimpulkan.